Martinelli memang dia ayam-ayamkan je. Alexander Arnold lah. Hai guys, so aku kembali kali ni untuk review bukan saja game Villa yang baru kita menang. Aku akan review 3 game sekali untuk minggu lepas yang kita memang busy gila lah. Kita lawan hari Isnin, lepas tu kita lawan hari Khamis, kita lawan pula hari Sabtu. Hari itulah. So memang aku cakap minggu yang pack, tapi kita berjaya, Alhamdulillah. Kita berjaya tempuhi dengan cemerlang lah aku cakap kan. Daripada 9 possible point, kita dapat tapau 6 point. Bagi aku memang itulah target aku. Sebelum ni cuma aku overconfident sikit dengan game Liverpool tu lah kan, tapi dia tewas. Tapi tak apa, aku akan review 3 game ni tapi secara general lah kan. So kalau korang semua nak tahu, macam biasa, make sure korang tengok sampai habis. Okay, so first kali, game yang pertama, game lawan Leicester City. Game yang kita semua ada, orang cakap ada trauma lah kan. Sebab apa? Sebab setiap kali lawan Leicester, kita akan terkonor dengan Jamie Vardy kan. Itu aku boleh cakap dia punya wajib gol lah, match wajib gol, mesti dia akan ada gol. Aku pun tak faham kenapa kan. Tapi kali ni dia tak main. Masa aku tengok line up tu, aku dah lega. Okay, line up ni kita boleh makan. So pergi ke game Leicester tu, kita boleh nampak kita pegang game sangat selesa lah. Kan? First half kita pegang game, Odegaard running the show aku cakap kan. Odegaard memang aku tak tahu dia makan apa, main padu gila kan. Gol yang pertama daripada Thomas Partey, heading, tanduk dari corner. Inilah satu benda yang improvement besar gila kat kita daripada set piece kita lah. Aku pernah mention and bagi kredit dekat Nicholas Jover, kita punya set piece coach. Gol dari set piece season ni memang banyak. So kita leading awal untuk game Leicester ni, and then kita proceed untuk pegang game. Kan kita lagi selesa lah. Tapi untuk Leicester, dia adalah beberapa kali dia try dekat gol kita, tapi ada satu percubaan tu Ramsdale save. Itu pun nasib baik lah. Kalau tak, itu satu sama, game dah jadi lain kan. Dia masuk ke second half, kita pegang game. Aku boleh cakap kita pegang game lah. Memang urgency tip top. Aku boleh cakap itu lah. Itu satu benda lah. Untuk game Leicester ni, urgency tip top. Kita kan, walaupun kita dah leading 1-0, kita still tau nak check goal, pegang game, tak bagi Leicester main. And then goal datang dari Lacazette, tapi daripada penalti lah. Goal tu pun bagi aku bernasib baik lah, sebab kita kan Arsenal. Biasa VAR tak menyebelahi kita kan, tak ada side kat kita. Tapi kali ni kita dapat penalti tu, and then Lacazette tapau 2-0. Game tu pun berakhir 2-0 lah. Aku boleh cakap overall untuk game Leicester tu sangat berpuas hati lah. Lagi-lagi man of the match bagi aku Martin Odegaard. Aku tak tahu dia main apa memang sedap gila lah. Memang padu gila dia main. Dia macam Ozil tapi lagi work rate tinggi gila, lepas tu agresif. Kau bayangkan. Itulah kita ada sekarang ni dengan harga yang kita beli dari Real Madrid 30 juta, dapat Odegaard. Memang mantap kan. So itu game Leicester, kita dapat menang 2-0. Aku jamin kat korang kita boleh dapat lebih sebenarnya kalau kita ada striker yang memang betul-betul scorer lah, kaki scorer kan. So itu game Leicester. So kita pergi kat next game. So 3 point secure kat Leicester, pergi kat Liverpool punya game. Masuk ke game Liverpool ni, aku memang agak confident tau. Tapi aku tahu ini Liverpool kan. So kita kena berhati-hati. Tapi tengok dengan kecederaan Liverpool, Salah mungkin injured apa semua kan. And then bila tengok first line up tu, Salah tak ada. Kan, lagi beberapa lagi player dia yang tak ada juga. Macam Firmino tak ada. So aku confident lah, ini mungkin kita boleh tapau kan. Ataupun paling busuk kita dapat 1 point balik. Okay, so first half untuk Liverpool punya game ni, aku nak cerita detail sikit lah kan. Untuk first half kita punya gameplay, lain macam. Aku boleh cakap lain macam kan. Nak tahu sebab apa? Kita pegang game guys. Aku tahu korang semua dah tahu kan, game dah lama dah lepas, tapi aku still nak cakap kita pegang game lawan Liverpool. Untuk first half ada beberapa chance dari Liverpool yang terlepas. Aku boleh cakap sekali dua je tau. Macam contoh Mane ada terlepas sekali. Yang lain semua kita pegang. Kita yang buat game. Thomas Partey kat tengah tu solid gila. Dia dapat tapau Fabinho, Thiago, and then Xhaka pun solid. Tapi walaupun kita pegang game untuk first half tu, tapi kita tak berjaya nak cari clear chance and score goal lah. So masuk ke second half. Bagi aku first half ni boleh nampak level kita dah nak boleh saing dengan Liverpool. Case yang sama dengan first half kita lawan City hari itulah. Yang kita pegang game solid gila, yang kita bagi 15 minit constant pressure. Dengan Liverpool ni boleh tahan lah lebih kurang. Tapi Liverpool still solid, compact. Memang susah nak tebuk lah. Tapi satu benda yang best untuk first half ni, Martinelli memang dia ayam-ayamkan je. Alexander Arnold lah. Trent ni memang struggle gila nak jaga Martinelli kan. Ini yang kita nak ada
pada kita punya winger lah. Tapi sayangnya striker kita ni tak ada insting killer lah. Killer insting untuk finishkan ball, finishkan goal kan. So banyak, aku boleh cakap banyak lah miss chances daripada striker kita kan. So masuk ke second half semuanya berubah lah. Kita punya gameplay agak okay, tapi dalam 10 minit macam tu je aku boleh cakap kat korang, kita leka, and then Liverpool macam biasa dapat gol. Aku boleh cakap dua-dua mistake daripada defend lah. Dia tidur tau. Macam Cedric untuk first goal, Cedric tidur, and then Ramsdale tak jaga near post kan. Untuk second goal pula, bola tak clear habis, and then pressure masuk balik, bolos. Firmino ada kat tempat yang betul, finishing yang memang mantap lah. Ini yang tak ada dekat Lacazette. Kalau Lacazette tu tukang dengan Firmino hari tu, kita dah dapat lah gol 1-2 kan. Dan yang progress lagi, kita ada chance, clear chance lah aku cakap. Satu Odegaard, mistake Thiago. Satu lagi daripada Martinelli. Xhaka setting kat Martinelli shoot. So game habis 2-0, tapi aku tak ralat sangat. Sebab apa? Game ni aku bercakap 50-50 je. Memanglah kena 2-0. Tapi sebab apa aku cakap 50-50? Sebab kita punya chance, kita ada 2 clear chance. Diorang pun, aku bercakap, diorang ada 2 juga clear chance. Tapi itu yang beza kita dengan diorang. Diorang lagi clinical depan gol. Kita pula, kita kena check balik, kita tak clinical depan gol. 2 chances, 3 chances yang kita ada ni, kalau kita dapat tapau awal, kita dah boleh menang. So benda ni memang kita dah tahu bermasalah. Kita punya striker tak clinical, kita punya striker tak ada killer instinct. So aku tak risau sangat sebab ini lawan Liverpool. Tapi dari segi gameplay, dari segi semangat, dari segi urgency, chemistry kan, semua tu tak ada masalah. Still kekalkan momentum yang sama dari game Leicester sebelum tu. So memang aku puas hati walaupun kita kalah 2-0. Ada yang moyan kan, ada yang moyan, kalah 2-0 ni macam mana ni, Champions League boleh dapat. Ini aku geram kan. Kita lawan Liverpool guys, memang aku target lebih, tapi bila kita tengok gameplay tu, kita tahu kat mana kita punya kurang. Memang kita dah tak boleh go kat area tu. Kurang-kurangnya kita still main gameplay kita. Gameplay kita tu hampir menjadi sebenarnya kan. So itu settle game Liverpool. And then game baru-baru ni paling latest lawan Villa. Game yang aku boleh cakap game of two half lah kan. Sebab apa aku cakap macam tu? Sebab untuk first half kita memang pegang game, kita memang cuba cari gol kan. Tapi satu benda yang aku perasan, kita punya urgency kurang. Memang kita slow sikit daripada 2 game sebelum ni kan. Aku mungkin perasan sebab dia orang penat. Aku 3 game dalam masa seminggu, memang penat lah cerita dia kan. Tapi still gameplay tu ada. So bagi aku itu lega sikit lah. Tapi chances tu still ada, datang dari Bukayo Saka. Ada 2-3 chances juga dari Bukayo Saka tu dia buat. Dia dengan Odegaard, dia pairing. Tapi kita punya finishing macam biasa tak menjadi kan. Cuma kita dapat satu gol kita tu daripada Bukayo Saka tu pun hasil dari kelang kabut dekat kotak di Aston Villa ni, and then kita dapat skor. Bukayo Saka. Martinez tercedok. Tak ada siapa dah. Ada lagi tak yang nak cerita pasal Martinez? Tak ada. Cerita cuba kan. Tak ada dah. So kita dapat satu gol, masuk ke second half kan. Untuk first half aku puas hati lah. Cuma itu satu benda yang tadi aku cakap, urgency kurang. Kita sepatutnya agensi kita tu maintain lah. And then untuk second half kita pegang game dalam sekejap je, dalam 10-15 minit je, and then kita defensive mode. Aku tak tahu kenapa, tapi yang aku perasan sebab kita tak boleh nak pegang bola dengan baik ialah sebab goalkeeper kita Aaron Ramsdale tak ada. So bila Bert Leno masuk, aku lupa nak beritahu tadi kan, Bert Leno yang masuk ganti Ramsdale. Bila Leno masuk, dia kurang bola kat kaki ni, dia kurang. Dia bukan ball playing goalkeeper sangat lah. So aku nampak memang kita tak nak letak pressure kat dia. So kita banyak main long ball dan kita banyak release bola ke depan awal lah. Kita tak sempat tarik diorang ke dalam kan. Sebab kalau kita ada Ramsdale, dia boleh jadi extra player untuk kita pegang bola dari bawah. So kiri kanan kita boleh naik, and kita ada extra player overload kiri kanan. Itu yang menyebabkan kita berjaya sangat dekat game Leicester dengan game Liverpool. Tapi menjadi lah, untuk second half kita bertahan, masukkan Rob Holding, dia main back 5, memang kirim salam lah kan. So kita bertahan sampai hujung game, kita menang 1-0. Tapi satu benda aku nak highlight dalam game ni, aku menyampah betul dengan si player Villa tu, McGinn tu. Memang aku panas tengok dia kan. Dia tak habis-habis parap orang kan. Lepas tu nak bergaduh dengan Lacazette, nak bergaduh dengan Xhaka kan. Tapi tak dapat yellow pun. Ini yang sakit hati kan. Aku tak perasan dia dapat yellow ke tak. Aku rasa dia tak dapat. Itu yang sakit hati. Xhaka dia tolak sikit, dia cuit sikit je bahu si Buendia, dah dapat yellow. Pelik kan. Kamu pelik kan. Satu lagi, kau tengok Bukayo Saka berapa kali dia kena bantai. Dia kena parap dekat belah kanan tu. Ashley Young tu dah bantai, dia gila-gila pula. McGinn pula datang bantai dia. Banyak. Tyrone Mings pula bantai.
Yang itu pun nyaris tak kena red card. Mana referee yang sepatutnya protect si Bukayo Saka? Bukayo Saka pun dah habis game tu pun dia cakap dia perlukan perlindungan daripada referee ni sebab dia teruk kena bantai. Itu satu benda aku tak puas dengan Villa ni, memang dia main kasar gila lah kan. Silap-silap boleh hinjit pun Bukayo Saka. So kita menang 1-0. Aku puas hati gila, memang padan muka. Kau layan lah dengan back 5 Holdini tu sampai habis. Memang tak dapat langsung masuk. Leno pun good performance. Memang masih shot stopper yang bagus buat Leno ni. Aku happy lah tengok dia happy game tu kan. So guys, kesimpulan dia, daripada 3 game yang pack, kita dapat tapau 6 point dari 9 possible point. Bagi aku satu result yang bagus sangat lah. Memang sangat-sangat. Sebab sebelum ni kalau kita pack-pack macam ni, result pack-pack macam ni, lawan pula dekat away memang selalu kena tapau kan. Lagi-lagi Aston Villa. Satu lagi aku nak highlight, lawan Villa ni Watkins tu, yang dulu kita takut gila kan, kali ni tak boleh buat apa tau. Macam tak ada orang pun striker dia. Itulah perbezaan kita dulu dengan sekarang. Dulu kena bully je, Mat. Sekarang kita bully orang. Kita punya team spirit, kita punya togetherness tu, memang lain macam. Arteta terapkan culture lain macam. Dalam 2-3 game ni boleh nampak lah kita punya team spirit tu, chemistry lain macam. Kau tengok bila Saka kena parap. 10 orang datang. Hampir semua datang nak bergaduh. Dulu kan aku pernah cakap pasal benda ni. Kalau player kita kena parap, seorang pun tak ada nak datang defend. Kali ni lain macam. Kita ada backup saw kan. Halal Fatih datang nak bergaduh. Okey, benda ni yang kita kena ada tau. Spirit ni. Dari segi defending pula, kita memang improve banyak lah. Ada beberapa kali kita tidur tu, biasalah, itu biasa. Tak ada defend yang perfect. Kita kena menuju ke perfect tu. Itu yang goal kita sekarang lah kan. And tadi aku dah cerita pasal corner. Kita punya defending corner pun lain macam. Dari 133 corner kita tak bolos satu pun. Korang mesti dah lupa kan bila last kita bolos dari corner. Aku pun dah lupa. Dah lama. Sekarang ni kalau diorang ada corner, aku relax tidur kan, baring relax. Kalau dulu bila diorang ada corner, labah mat, cuak gila kan. Asyik terkono kalau dulu. So sekarang dah banyak improvement. So perjalanan kita masih jauh. Memang aku selalu cakap kita akan dapat top 4, kita akan menuju ke top 4. Tapi itu semua kata-kata semangat lah kan. Aku pun sebenarnya tahu kita punya perjalanan jauh lagi. Ada 10 game lagi. 10 game yang aku anggap final lah untuk kita. Untuk kita tapau, kita masuk balik ke Champions League season depan. Bagi aku and bagi korang semua, bagi fans Arsenal, top 4 ni satu benda yang besar lah. Kita lah masuk Champions League 2017 guys. Jauh. Lama aku dah tak ingat dah lagu dia kan. Dengan position kita sekarang ni, lebih 4 point daripada MU. Dengan 1 gol kelebihan. Memang kita in the right track lah. Aku harap kita boleh kekalkan kan. So itu je dari aku. Korang komen kat bawah apa yang korang rasa pasal 3-3 game ni. Aku sorry aku tak boleh cover semua game sebab rapat-rapat sangat. Aku pun korang tahulah, sekejap ada sekejap tak ada kan. Banyak masa aku luang untuk kerja lah tapi tak apa, aku cuba untuk cari ruang, cari masa untuk buat video untuk korang. And satu lagi, Mafla Arsenal kat belakang ni masih dijual. Korang boleh share dekat aku punya description kat bawah. Korang buka, korang tekan ada link Shopee, korang boleh tekan. Kalau korang minat, korang beli. So itu je daripada aku. Jangan lupa like, subscribe and kita jumpa lagi di next video. Okay.